Assalamualaikum dan salam sejahtera. Untuk topik hari ini saya akan menerangkan tentang 6 candlestick pattern wajib tahu lah. So ini adalah pattern-pattern yang penting, candlestick pattern yang penting dalam teknik analisis. So dia ada banyak lah pattern ni, tapi yang betul-betul yang selalu ada dalam market, yang sentiasa ada dalam market bila kita trading, ini antara 6 pasangan lah. So maksudnya ada 12 lah. So ni pasangan, maksudnya hammer ni pasangan dia dengan hanging man, engulfing dan harami. So engulfing ni dia ada dua pula, bullish engulfing, bearish engulfing, dan bullish harami dan bearish harami. So engulfing dengan harami pattern ni kalau dalam western punya market lebih kepada inside atau outside dia. So itu adalah konsep untuk engulfing dan juga harami ya. And then piercing dan dark cloud cover ni pun dia adalah pasangan morning dan evening star. Doji star ni ada terbagi kepada dua, morning dan evening. So seterusnya inverted, yang keenam inverted hammer dan shooting star. Alright, so kita go through kepada hammer dan hanging man. So hammer ni untuk reversal lah, mostly adalah reversal pattern lah. So sebagai contoh dalam market price downtrend, price tak jatuh. Okay, price tak jatuh. So hammer ni adalah dia start ada membentuk macam tukul macam ni kan. Sebelum ni dia ada downtrend. Ini adalah downtrend area. So ada downtrend. So sini ada downtrend. So dekat sini akan ada start reversal lah. So hammer ni macam mana dia punya, apa yang penting hammer ni, kalau boleh dia punya body ni dia tak ada tail. Kalau boleh lah, tapi tak semestinya perfect kan. Dalam market macam kita tahu, market ni tak semestinya dia betul-betul follow buku. So kalau ada macam ada echo sikit kat atas pun okey lah. Tapi kalau boleh kita nak dia punya body tu full. So and then yang penting apa hammer ni, dia punya echo ni, echo dia 2 kali ganda body. Itu adalah hammer lah. Maksudnya bila ada reversal, okay, dia punya psikologi, kita jangan faham pattern sahaja, tapi kita faham dia punya psikologi di sebalik candlestick tu punya pembentukan kan. So bila price jatuh, okay, bila price jatuh dekat sini, harga pun keep on jatuh, and then dia akan close higher. So dekat sini kita tahu ada minat belian. Okay, ada minat belian lah kat sini. So kita boleh tunggu untuk next day. Next day kalau ada another candle yang warna hijau yang ada confirmation, so kita tahu lah buyer dah start masuk. Maksudnya sudah ada minat belian. Itu adalah hammer lah. Okay, ini hammer. Ini hammer. So untuk hanging man pula. Okay, untuk hanging man, dia pair dia. Maksudnya hammer ni dekat bawah, hanging man ni dekat atas. Maksudnya orang yang tergantung. So price dah start naik. Okay, price naik. So lepas tu ada bentuk hammer. Okay. So kita tengok kat sini kan, kalau siapa yang tak faham pasal hanging man, dia akan nampak, oh ni maksudnya ada buying pressure ni, sebab nampak lower tail dekat bawah, echo kat bawah kan, maksudnya ada buying pressure ni. That's why candlestick ni dia tak boleh stand alone, dia tak boleh bergerak sendiri. Dia kena gabungkan dengan moving average. Dia kena gabungkan dengan dia punya position tu. Position dia dekat mana? Dia dah start gerak ke? So bila dia dah gerak, kalau dekat bawah kita panggil
hammer, kalau dekat atas kita panggil hanging man. So konsep dia sama. Dia punya psikologi dia, bila price naik, bila price naik, hanging man ni terbentuk kerana sudah ada psikologi yang menyatakan market, dan dia orang dah start tak percaya yang price boleh naik. So ada orang dah start jual, harga pun turun. So sudah ada psikologi yang sudah start tak percaya, harga boleh continue naik. Itu adalah psikologi behind hanging man lah. Sudah start tak percaya, harga boleh naik lagi. So kita kena faham. Walaupun kita tak hafal hanging man ke hammer tu tak penting. Yang penting kita faham dia punya psikologi market tu dari segi candlestick pattern lah. So sama juga, dia punya ekor ni mesti 2 kali ganda daripada body. Warna tak kisah. And then kalau contoh dia punya, so next candle dia contoh next candle dia warna hitam lah. Hitam ni maksudnya merah, bearish candle juga. So contoh yang ni warna hijau lah. Yang ni warna putih atau warna hijau. So dari ni kira gap kan. So ni kira gap. So lagi besar dia punya gap ni, maksudnya lagi confirmation yang sini adalah topping lah. Itu adalah konsep hanging man. The larger the gap, so menunjukkan topping tu betul. Okay, so sorry sikit lah, saya baru nak try pen ni. So macam tulisan tu macam buruk sikit kan. And then seterusnya, yang kedua adalah engulfing dengan harami pattern. So ini adalah pattern-pattern yang penting lah. Tapi basically engulfing dan harami ni lebih kepada continuation candlestick pattern lah, bukan reversal pattern. So kita start dengan engulfing dulu. Okay, engulfing kan. So engulfing ni kalau contoh sini ada satu candle, so engulf candle. Okay, engulfing ni maksudnya candle kedua ni, dia punya body dia ni lebih kepada maksudnya range dia ni. Okay, range dia ni dia makan candle sebelum tu. Itu engulfing. Tapi kalau outside days, dia orang kebanyakan western ni dia tak suka guna close, dia banyak guna high. Boleh juga. So atas ni maksudnya dia punya range tu. Okay, range yang candle kedua ni dia melebihi the whole height dengan low candle sebelum tu. Itu adalah engulfing lah. Engulfing atau outside day. Okay, apa psikologi outside day ni? Maksudnya volatility increase lah. Volatility increase. Okay, so untuk harami pula. Okay, untuk harami pattern. So harami ni sama macam inside day lah. Inside this. So harami pattern ni sama macam inside day. Macam mana dia? Contoh sini ada candle. Okay, sini ada candle. Alright, lepas tu dia start ada. Silap. Harami ni dia, okay, contoh ni candle pertama. Okay, ni candle pertama, ni candle kedua. Okay,
So maksudnya ni dia punya high candle sebelum tu, high dengan low dia. High dengan low dia dekat sini kan. So dia dalam range high dengan low candle sebelum. Kalau yang engulfing, dia punya sebelum ni, sebelum dia, okey, yang kedua, candle kedua ni lebih pada high dengan low candle sebelum. So dia terbalik lah. So ini outside this, ini inside this. So apa maksud inside this ni adalah volatility decrease. Volatility decrease. So kalau tengok dari segi short term time frame, 15 minutes ataupun 1 hour, kita akan tengok lah, mungkin dia akan rest ke moving average. So inside this ni, confirmation kita untuk beli adalah bila dia break candle sebelum ni lah. Okay, yang penting sebenarnya adalah kita nak tengok candle kedua ni. Candle kedua ni ada tak reversal candle? Candle kedua ni yang penting. So candle kedua ni ada tak candle hijau ke candle merah? So kita nak tengok ada tak buyers tak masuk. Itu adalah engulfing dan harami pattern lah. And then seterusnya, kita go for piercing pattern. Okay, piercing pattern. Okay, piercing pattern. Okay, untuk piercing pattern ni, kita tengok lah dari segi dia punya ni. Contoh ada candle, sini ada candle hitam ataupun merah. So piercing pattern ni macam mana? Okay. So ni candle hijau ataupun putih lah saya buat. So piercing pattern ni apabila closing price candle selepas itu adalah dia melebihi 50% of body ni. Dia melebihi 50%. So dia close ke atas 50% daripada candle sebelum tu, bodies candle sebelum tu. Okay, itu adalah piercing pattern. So kalau untuk dark cloud cover, dia terbalik je lah. Kalau dark cloud cover, so nama tu tak penting. Yang penting kita faham dia punya reaction lah. Okay, so contoh ni ada candle putih. So dah start closing macam ni kan. Contoh lah. So closing dia, ini candle hitam lah ataupun candle merah. So closing dia dah melebihi 50% kat sini. So apa dia punya psikologi dia, maksudnya dekat sini kita tahu lah dia dah melebihi buyer dengan demand. Kalau 50% tu maksudnya balance kan. So maksudnya bila dia close lebih daripada 50% tu, maksudnya dah start ada rumors ataupun trader-trader dah start rasa macam dah ada bearish candle lah. Itu adalah piercing pattern. Dia menggunakan 50% konsep based on body. Okay, based on body. And then seterusnya kita tengok dari segi Doji Star. Okay, Doji Star dan Morning Star. So Doji Star ni dia terbagi lah. Kalau morning, pagi kan, pagi, so start matahari kat sini. So evening ke atas. So kalau price naik, contoh price turun, so ada doji macam ni kan. Lepas tu price naik. So kita tahu kat sini adalah morning doji star. So dia punya ni maksudnya price dah start jatuh, tapi bila ada doji ni maksudnya dia macam indecision. Maksudnya price ni boleh jatuh lagi ke tak. So bila tahu lah kat sini, selalunya kita tahu lah bearish tu dah start low lah, dah start slow lah. So orang dah start mungkin dah start boleh tengok untuk reversal lah. So kita kena tunggu confirmation reversal candle. And then seterusnya sama juga dengan evening star. Evening star dia dekat atas lah. So evening star dia dekat atas. Dia doji, dia dah naik, dia tak tahu nak pergi mana. So bila dia break this low,
kita tahu dia akan meneruskan downtrend area. Sama juga dengan inverted hammer dan shooting star. So inverted hammer tu price turun, so ada bentuk inverted hammer. Kita nampak kat sini macam bearish signal kan, sebab dia punya wick ni panjang, tapi dia dekat area support. So kita tahu sini inverted hammer. So kalau the next candle open atas daripada body dia ni, dalam daripada wick dia ni, okay, so kita boleh tengok untuk inverted hammer ni. And then seterusnya ni inverted hammer inverted hammer. So seterusnya adalah shooting star. Shooting star ni price dah naik. So ada ini, kalau memang ini memang banyak bearish signal lah, kita panggil exhaustion dalam market. So bila orang dah start tamak kan, so kat sini lah yang banyak sangkut pucuk ni, selalunya shooting star ni lah. So kena tahu lah dari segi dia punya candlestick pattern yang penting. And then saya try recall balik. Okay, first kali hammer dan hanging man, engulfing dah harami pattern, facing dan dark cloud cover, morning dan evening star, doji star, morning dan evening, inverted hammer dan shooting star. So itu sahaja untuk perkongsian 6 candlestick pattern wajib tahu. That's all from me. Thank you so much. Assalamualaikum.